untung kok kahit kemarin ini. Kahit kemarin lah. Kahit kemarin lah, Babu. Kecil kali ini. Satu kunci, Babu. Mutu buku kahit kemarin ini. Mutu kahit ke dorong cel. Tung buku ini balik sih. Kahit kemarin cel, Babu. Iya, Babu. Oh, Babu. Gotegi goteg aslah. Ho. Eh. Ho, Babu. Boleh asing kucing terlalu itu. Kucing apa bu? Tala, Pinky. Pinky. Kaya? Pinky. Pinky. Kucing. Kau Pinky apa bu? Kau Pinky lagi. Aku apa ada mau jalan dulu ya? Pinky itu mah, mau Pinky itu. Nai tor kucing kan pikir jangan lagi yang. Kalau buat saya kiri saya kiri lu. Ho bu. Ya deh. Bukan tadi. Oh, Taima. Maka gotong kalah yang mereka tak tiri mara pun. Ha, oleh situ ki boleh lagi. Mui got bilah ke boleh fighter li. Apa bu? Hari mera evan lagi. Maka jalan dusti. Bila orang kalah ya dari asang evan lah. Babu, ha? Puanu, si puanu nak apa babu? Si puanu roga. Romi, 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 Romi bola. Papa tu betul betul jo. Ah, teman ni, pelik ke? Untuk dokah ini. Hele, tu ya lagi bangun. Babu, ah, tak hele tu betul betul jo. Tak hele bini pun bicara ini cerminnya ni cuti rata kau terlalu ni. Cuti rata ini kau lalu jaya terlalu ni. Aku ni puskai yang betul betul asal lagi. Babu, ah. Taman itu masih satu kunci. Marah, mau pinki mesti buka dini. Kita ni nak dengan satu kotak. Tapi bapa mai semua sekarang tak pergi jantin lah. Korang betul ari. Nama bu, jadi dia ni mesti. Mau premika kamu payah ni bu. Eh tu yang kamu kelu. Bapu, tu yang kamu fighter lu. Hawa bu, toke variat korang nak jangan bapu. Hawa bu, marah ni. Eh dia. Ini cakap mana boleh bayar bayar cari dia sini, aku kena kau jadi sini, jalan ada mana? Nai mana? Sun, jauh, bila na, temis jangan tu kena kau itu, miss bayar lepas, ane urut juga. Akan misal Allah huru tadi. Motor suni dah, sebodoh aku mesti cari orang nai. Abu, mana bisa ka? Eh, babu, ha? Semua ni kau hari mana babu? Eh, bila aku kena lepasan bila? Abu, babu, Mundi Gudaro अरे पिंकी, बुलाए, बोझी बोचो, तुझे मोबाइल थी, अरे तुझे मोबाइल थी, बोझी हम तो ये जोड़ा करो छोटी रहती, अरे यार, छोटी रहती बने वा, बूढ़े पुत्र को ले पहुँची, पापा का रात के दिन तो तुम आते हो, बाहर कर दी चंदी प्लीज तुम तो चाहे दिया। छोटी रती सरी गले तू चली जा वो आहिले किसी कोई बार नहीं अरे भलरे भलरे बनी जा
ଆପଣଙ୍କ ସମାନ କଥା ହେଲା ନହେଲେ ତ ମୁହଁକୁ ଏମିତି ଗୋଟେ ସାପଡ଼ ମାରିବି ଜାଣିବୁ
Mereka tak pernah.